Hai, assalamualaikum. Hari ni kita duduk dalam hutan kebun pisang ni. Dia makan hari ni kuih ulat bulu. Boleh lah doyan ni. Tak boleh relax doyan untuk ni tu. Ni ni kita kena kuih ulat bulu. Tengok tu. Dia rasa tengok rasa macam mana. Ni kau belajar pedas. Ni kau belajar pedas manja. Dia rasa tengok ni. Tak rasa ni kuih ulat bulu tak nak rasa-rasa macam mana. Try tengok. Bismillahirrahmanirrahim. Dalam dia ada inti ni, inti kacang. Ini rasa macam kuih sagu, sedap. Dia rasa kuih dia macam mana, macam kuih pau lagi tu. Sedap. Kali ni kuih apa? Kuih pujaan hati kanda. Oh, warna warni tak? Uish, macam macam merah kedah kan, masa tengok ni. Bismillahirrahmanirrahim. Warna-warna ni sedap. Dalam ni rasa macam bengkang. Dalam macam bengkang kayu. Sedap. Sebab ni berpelang gagasi je. Oh, dah ni tak je. Kita micah tengok, try tengok. Kita makan ni dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Tak cukup lah tu bekas seorang makan ni. Haa, ni semua 10 bekas ni. Alamak, kena angin pula. Alamak. Bye-bye.